إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا والله لا يهدي القوم الظالمين. Itu 10 qaf kita kira tu. Qaf saja. Lepas tu laqad sami'a Allah qawla alladhina qalu inna Allah faqirun wa nahnu awniya. Surah Ali Imran tu kan. Siapa kat mana? Abi ayat tu. Azab al-hariq. 10 qaf juga sibuk itu. Baca lagi. Alam tara ila alladhi itu bab dua. Yang ketiga, alam tara ilal mala'i min bani Israel min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum ba'athna malikan nuqatil fi sabilillah. Alam tara ilal ladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu as-salata wa atu az-zakah. Sampai habis ayat, satu ayat ya. Semua 10 qaf situ. Berapa dah? 4 ayat? 3? 3. 4. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ إِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ. Satu ayat juga bawah tu. Nama yang taqabbalu Allah min al-muttaqin. Lepas tu surah yang kelima, surah Ar-Ra'd. قُلْ مَنْ رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ قُلِ اللَّهُ قُلْ أَفَاتَّخَذْتُمْ مِنْ دُونِهِ أَوْلِيَاءَ لَا يَمْلِكُونَ لِأَنْفُسِهِمْ نَفْعًا وَلَا ضَرًّا. Sampai habis ayat tu. Dia tengok semuanya 10 qaf. Lepas tu ada doa lah. Doa tu semula lah nak kasi. Itu kena perkeras so tu. Perkeras. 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 Tak perkeras. Pengeras orang baik. Pengeras. Semula. Itu semula.